later. Good evening. Hari ni aku dengan bini aku nak pergi ke rumah baru. Ada appointment dengan orang curtain. So ada orang nak datang rumah, ukur curtain dan pilih fabric dan semua apa. Dan juga nak tinggalkan kunci rumah kepada management for the management to settle the defects. So aku dengan bini aku dekat 1MK sekarang. Tadi pergi ukur langsir dekat rumah sana. Aku lupa nak rekod apa-apa langsung. Ke laut lah vlog ni. Langsung tak teringat. Tomorrow. Okay, the whole family nak keluar pergi tidur kat Cheras. Pergi tidur rumah my father-in-law. Ais berat tu, Ais bagi bapak bawa. Baru lepas maghrib, sekarang kita baru nak bertolak lah. A few moments later. Macam kebun desa. Assalamualaikum. Ni jangan. Nampak ini dia. The next. Good morning. Hari ni aku dengan bini aku nak pergi ke rumah baru. Bini aku panggil cousin dia untuk pasang lampu dan kipas dan water heater. So this might be a full day job or probably 2-day job. And at the same time my mother-in-law pun nak datang tengok rumah. Kita orang nak pergi breakfast dulu. Hai Mimi. Assalamualaikum. Apa nama? Helmi. Okay. My wife's cousin, dia akan pasangkan lampu dan kipas semualah. Dia chargeman actually. Sorry lah boleh tengok je, tak boleh main lagi. Dia belum buka, dia tak buka lagi, ada selotip tu Cantik tak? Cantik. Tapi hujung tahun lah, hujung Disember nanti. Ya, just sayang rumah baru cantik, tak payah rabot-rabot lagi. Sebab dulu dekat tempat permainan ada 2 buaian je. Sekarang dah ada 3 buaian. Bestnya dekat sini. Dan hari-hari boleh pergi padang sebab dia dah besar. Happy budak-budak ni dapat tengok rumah for the first time. Sebelum ni tak boleh bawa langsung. Awfully quiet today. And ada roadblock on the way datang tadi. Banyak-banyak kali kita orang datang ke sini tak pernah ada roadblock. This one time kita orang bawa budak-budak ada roadblock.
So that was my auntie's house. Tadi yang kita pergi tu rumah Auntie Rosie. Dia orang pun beli kat area sini juga. So we are neighbours lah. Dia okay lah, dia tak ada dekat sangat. It's like 4 to 5 roads away from here. Lorong yang kelima ke sana. So now aku dengan bini aku nak pergi cari DIY, nak beli doorbell. Dia orang tak ada install doorbell siap-siap kat sini. We are at Deepals, Cyberjaya. Cari air. Aku haus gila daripada tadi. So this is the doorbell. Yang ni ada macam kaca siling dia besi kat atas tu. Holder. Yang tu bukan kita orang punya. So lampu balcony. So lampu dah pasang, kipas pun dah siap. Semua bilik dah siap lampu. Kuning, putih, kuning. Selesai dekat sini dah. Akhirnya it's like 6:30 PM. Balik ke rumah Cheras. Putih. And Misha ice cream again. Nak? Habis dah? Tak nak, ada lagi satu ni. Tak apalah, Ais makan lah. Hai. Ini sebenarnya marshmallow ice cream. The next. Good morning. It's a beautiful Sunday. Semalam badan letih gila. Aku rehat cukup-cukupnya lah. Tapi tidur lambat semalam main PUBG. Ini phone siapa kau main ni? Phone atuk. Phone atuk. Iya. Kopi Celestia. Ini dia. Dua. So bini aku keluar dengan kakak dia dengan adik dia pergi beli baju Iris, tak silap aku. Budak-budak ni ada kat sini tengah main phone arwah atuk dia. Ryan tengah mengaji dengan ustaz YouTuber ke atas. Dan rumah ni sunyi.
ada. Ambil dulu ni, kakak. Adik punya birthday. Happy birthday to Adik. Happy birthday to you. Yuk, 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 yuk. Eventually. Okay, so it's 7:30 PM right now. Aku tidur petang lama gila daripada pukul 4 ke pukul 5 tadi kot. The time has come for us to leave, nak balik rumah. Aku pun dah siap mandi, bag semua pun dah pack. So kita nak tolak sekarang lah. It was an okay weekend. So it's kind of an okay vlog. I mean, I wish I had more to record. Besok Iris dah start sekolah. It's her first day lah. So it's a big day. Due to MCO, parents tak boleh teman dia dekat dalam sekolah. So boleh hantar dekat luar. So I hope it all goes well. And yeah, that's about it.